Kronologi penuh, tragedi pelajar maut ditikam di SMK Bandar Utama. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Aku Studio. Hari ini kita akan menyusuri satu tragedi yang mengguncang komuniti. Apabila seorang pelajar perempuan berumur 16 tahun, iaitu Yap Shing Swen, maut ditikam di kawasan sekolahnya di Petaling Jaya. Dalam video ini, kita akan menemui kronologi penuh dari detik sebelum kejadian, ketika insiden, susulan siasatan, hingga ke reaksi masyarakat dan akibatnya. Jika anda ingin mendapatkan maklumat menyeluruh dan memahami bagaimana ia berlaku, teruskan bersama kami. Sebelum kita mula, jangan lupa klik subscribe tekan ikon loceng supaya anda tak terlepas video seperti ini dan beri satu like jika anda menghargai kefahaman isu keselamatan pelajar di sekolah. Okey, kita mula. Bahagian 1. Latar belakang mangsa dan sekolah Yap Shing Suen, berusia 16 tahun, pelajar tingkatan 3 di SMK Bandar Utama 4, Petaling Jaya, Selangor. Rakan-rakan dan guru menggambarkan beliau sebagai seorang yang sentiasa tersenyum, membantu rakan, aktif dalam aktiviti sekolah dan bola tampar. Sekolah tersebut terletak di kawasan bandar dengan lalu lintas pelajar yang tinggi. Kejadian ini berlaku pada pagi sekolah biasa, menjadikan insiden ini satu kejutan besar kepada komuniti. Bahagian 2: Detik kejadian. Kejadian berlaku pada 14 Oktober 2025, kira-kira jam 9.10 pagi hingga 9.30 pagi waktu sekolah. Yap, Xing Xuan dilaporkan pergi ke tandas pelajar wanita ketika peperiksaan berlangsung. Rakan sekelasnya yang dikenal sebagai Adam berkata dia meninggalkan bilik darjah untuk ke tandas dan tidak kembali selepas lebih kurang 20 minit. Guru dan pelajar kemudian mendapati perkara mencurigakan. Suspek, seorang pelajar lelaki berusia 14 tahun, tingkatan 2, telah membawa sebilah pisau atau curve blade ke sekolah. Menurut laporan awal, selepas siap ditikam di dalam salah satu petak tandas, suspek dikatakan melarikan diri ke kawasan sekolah sementara guru dan pelajar lain bertimbak segera mangsa disahkan meninggal dunia di tempat kejadian akibat kecederaan tikaman yang teruk. Polis mengklasifikasikan sebagai kes bunuh dan telah menahan suspek serta merampas dua hingga tiga senjata tajam. Bahagian 3. Siasatan dan Fakta Awal Selepas kejadian, pihak polis dan sekolah bertindak pantas. Beberapa fakta awal yang dilaporkan suspek ditahan di lokasi sekolah, reman untuk siasatan lanjut. Sehingga 19 Oktober, pihak polis telah mencatat keterangan 127 orang yang berkaitan termasuk pelajar, guru, kaki tangan sekolah serta saksi yang berada di kawasan sekolah ketika kejadian. Rampasan senjata Satu curve blade, pisau melengkung, dan dua pisau biasa dilaporkan disita daripada suspek. Autopsi Pihak polis menunggu keputusan rasmi laporan patologi, autopsi, yang dianggarkan mengambil masa antara satu hingga tiga bulan. Mengenai jumlah tikaman, ibu mangsa Wong Liping, Ping memberi kenyataan bahawa anaknya ditikam kira-kira 200 kali dari leher hingga ke pulmonari, paru-paru dan di kaki. Walau bagaimanapun, pihak polis belum mengesahkan bilangan itu secara rasmi sehingga autopsi selesai. Motif awal. Polis dalam kenyataannya berkata, terdapat elemen emosi dan media sosial yang mungkin menyumbang, contohnya suspek dipercayai ada perasaan terhadap mangsa yang tidak dikongsi dan nota yang disita menunjukkan perkataan pelik seperti "This world is fake. I have won." Bahagian 4. Reaksi dan penghormatan. Komuniti, sekolah dan pemimpin negara turut memberi penghormatan. Antara yang dilaporkan. Upacara pengebumian atau cremation dilaksanakan pada 20 Oktober 2025 di Nirvana Shah Alam. Lebih 500 hadirin termasuk guru, rakan pelajar, ahli keluarga hadir seratus belon biru dan putih dilepaskan sebagai tanda hormat kepada mangsa. Menteri Belia dan Sukan, Hannah Yoh, menyampaikan jersey bisional tim MAS dan meletakkannya di dalam keranda sebagai penghormatan kepada pelajar yang gemar sukan ini. Ibu mangsa memohon orang ramai agar berhenti menyebarkan fake stories atau kabar angin berkaitan kes ini kerana ia menambah beban keluarga yang sedang berduka. Dari pihak sekolah dan masyarakat, terdapat perbincangan serius mengenai keselamatan sekolah, kesejahteraan emosi pelajar dan keperluan pengawasan yang lebih baik di sekolah. Bahagian 5, implikasi dan isu besar. Kes ini mengangkat beberapa isu besar yang perlu diperhatikan. 1. Keselamatan sekolah Kejadian berlaku di dalam sekolah semasa waktu dibuka menimbulkan persoalan bagaimana senjata boleh dibawa masuk dan bagaimana guru atau pihak sekolah mengesan situasi kecemasan lebih awal. 2. Kesihatan emosi dan penjagaan pelajar. Remaja mengalami pelbagai tekanan akademik, sosial, media sosial. Kes ini menimbulkan perbualan tentang bagaimana sekolah dan ibu bapa boleh bersama-sama memantau kesejahteraan mental pelajar. Tiga, pengaruh media sosial dan obsesi. Laburan awal menyebut bahawa suspek dipercayai telah memendam perasaan kepada mangsa dan mempunyai nota dengan unsur gamer atau nihilis. This world is fake, I have won, yang menunjukkan gangguan emosi atau perasaan yang serius. Empat, tanggungjawab masyarakat dan ibu bapa. Mangsa mendesak agar masyarakat berhenti menyebar maklumat tidak disahkan. Hal ini menunjukkan beban tambahan kepada keluarga mangsa yang sedang berduka. 5. Sistem perundangan dan kanak-kanak pelaku. Suspek berusia 14 tahun iaitu kanak-kanak atau remaja membawa persoalan bagaimana sistem pendidikan dan perundangan menangani kes tindak jenayah oleh pelajar muda. Bahagian 6, kronologi ringkas, garis masa. 14 Oktober 2025 pagi, mangsa memasuki tandas sekolah semasa waktu persekolahan, tidak kembali ke kelas, kira-kira pukul 9.10 hingga 9.30 pagi. 14 Oktober 2025, suspek dipercayai menyerang di petak tandas, mangsa menerima tikaman teruk, suspek melarikan diri sementara kemudian ditahan. 15 dan 16 Oktober 2025 Majlis penghormatan diadakan di pusat memorial rumah, sekolah, rakan sekelas berkabung. 17 Oktober 2025, media laporkan rakan sekelas menceritakan detik terakhir mangsa, ibu mangsa memberi kenyataan tentang lebih 200 tikaman. 19 Oktober 2025, pihak polis umum bahawa 127 orang telah dirakam keterangan, autopsi masih menunggu hasil. 20 Oktober 2025, pengebumian ataupun cremation mangsa diadakan dengan upacara pelepasan belon dan jersey national diletakkan. Tekini siasatan masih berjalan, laporan forensik dalam proses, pihak sekolah dan kementerian sedang tulis semula garis panduan keselamatan pelajar dan perundangan berkaitan. Sumber, laporan siasatan awal Demikianlah kisah penuh tragedi yang menimpa Yap Shing Suen, satu kehilangan yang bukan sahaja dirasai oleh keluarganya, tetapi seluruh komuniti sekolah dan negara kita. Jika anda atau seseorang yang anda kenali menghadapi tekanan emosi atau pernah merasai kesunyian, tolong berbual kepada rakan, guru, kaunselor atau pakar. Kes seperti ini mengingatkan kita bahawa kesejahteraan pelajar dan keselamatan di sekolah bukan perkara yang boleh diambil ringan. Jika anda mendapati video ini bermanfaat, silakan tekan butang like, subscribe untuk mendapatkan lebih banyak kandungan seperti ini dan kongsikan kepada rakan-rakan supaya kita bersama-sama meningkatkan kesedaran. Juga, tinggalkan komen di bawah tentang apa yang anda fikir sekolah atau komuniti boleh lakukan untuk mencegah kes sedemikian. Terima kasih kerana menonton dan semoga kita semua terus menjaga satu sama lain. Salam